Okey. Pagi ni saya baru masuk di sini tadi, di Museum Peninggalan Perang di Ho Chi Minh ini. Harga tiket dia 40,000 dong ataupun lebih kurang 10 ringgit. Ini adalah beberapa ataupun mesin-mesin tinggalan perang waktu perang komunis tahun lewat 70-an dulu. Perang komunis Vietnam dengan Amerika. Tengok berapa banyak dia punya tank, roket, bukan roket ini, bulldozer. Tengok sudah berapa lama ditinggalkan. Dia punya memang yang betul. Ini semua bukan replika, memang yang betul-betul ditinggalkan oleh Amerika dulu. Lepas habis perang itu diorang tinggalkan semua, jadi ini dibawa pergi sini untuk dipamer begini. Di depan sana tu ada banyak lagi. Sini pula semua Firejet, Superjet, Combojet, US Air Force. Tengok kecil saja. Ni tengok ke dalam. Bangkuk dia. Battery located right side nose equipment. Ui. Kalau siapa yang suka tengok wayang Rambo, wayang lakonan Sylvester Stallone tu, boleh nampak semua ni di dalam wayang Rambo itu. Ni antara tinggalan bom dulu yang mungkin Amerika kasih jatuh tapi dia dah meletup, ataupun yang meletup tapi bayangkan ya, itu besi, betul-betul punya besi tu. Gilanya. Di atas sana tu gambar-gambar dia yang memang masa kejadian perang. Itu gambar-gambar dia. Tengok tu memang besi asli. Lepas letupan ni bom-bom yang semua meletup itu.
Ini masih simen yang bekas letupan. Oh, ni cuma bukan simen. Ni gabus. Gabus dibuat-buat. Ni gambar-gambar sewaktu perang dulu tu. Ni in those war years, bomb rained down us on a regular basis. Whenever the siren wailed, everyone knew where to make for the shelters. Underground shelters could be found in the workplace, on the street, or in any private home. But that's not to say it posed little risk, as my friend lost his child in the shelter right inside his home. Jadi diorang ni semua pernah melalui lah zaman-zaman perang komunis melawan Vietnam dulu itu. Ini kalau tidak silap, inilah Ho Chi Minh. Inilah orang yang berjaya menyatukan Hanoi dengan Saigon. Terusnya hari ini jadi negara Vietnam. Kalau semua baca satu-satu ni tidak cukup masa. Jadi saya ambil video. Kemudian hari saya boleh tengok balik video tu, saya boleh ingat semua apa yang saya tengok di sini. Sau chiến tranh, nhiều cựu binh Hoa Kỳ bị đã gây ra tận nạn. Họ mong cầu sự Douglas B. Peterson, Presiden Amerika dulu yang ni antara momen-momen penting dalam sejarah Vietnam ini. Diorang ni semua veteran-veteran perang lah masa itu. Sini Lieutenant General Nguyen Doc Sot and his former foe John P. Serac recalled the aerial combat on June 27, 1972 during the second meeting between former Vietnamese and American military pilot in 2017. Oh, jadi kebanyakan veteran-veteran perang masih hidup sekarang. Sebab tahun 75 pun bukanlah lama betul. Oh, di atas ada banyak tempat lagi yang boleh dieksplor. Tapi tak apa, saya pusing-pusing di bawah ni dulu. Waktu kempen komunis ini, diorang memang betul-betul anti Amerika. Diorang tidak mau ada pengaruh luar di Vietnam. Segala-galanya bermula di sini. Inilah dia. Ini antara negara-negara Soviet, negara-negara Soviet Union ataupun Kesatuan Soviet dulu yang waktu itu jadi parti komunis. Sampai Vietnam pun ikut, China pun ikut. Jadi Amerika waktu itu jadi risau. Diorang punya pengaruh di bahagian Asia Pasifik menjadi lemah. Jadi kalau boleh diorang tak mau Vietnam ini jatuh jadi komunis. Itu yang diorang perang habis-habisan. Tapi dalam perang itu sebenarnya Amerika kalah.
diorang kalah dengan tactical sebab orang Vietnam berperang kebanyakannya bukan pakai senjata, tapi diorang pakai kepintaran diorang punya guerrilla warfare. Macam mana diorang buat perangkap-perangkap dalam hutan, macam mana diorang bersembunyi. Di situlah Amerika kalah. Dari komunis tahun 60-an bukan di Eropah saja, di Cuba pun. Di Cuba kalau kamu boleh tengok gambar ni. Ini gambar Fidel Castro, pemimpin Cuba yang dijatuhkan oleh Amerika juga dulu. Dari sini pun dia ada tulis Cuba Presiden Fidel Castro. Dia pun pernah sampai di Vietnam ni juga. Itu yang Amerika time tu diorang betul-betul jadi risau. Inilah orang General Amerika, Naval Aviator. Tengok Peace Rally 1968. Jadi di Amerika pun waktu perang Amerika dengan Vietnam ini, sebenarnya rakyat Amerika pun tidak suka. Diorang di tempat diorang sendiri pun diorang kempen supaya Amerika keluar dari Vietnam. Topi dia ni masih ada sini lagi. Kalau kamu suka sejarah-sejarah perang, ini antara tempat yang terbaik untuk dilawati. Sebab peperangan ni bukan kejadian yang macam perang di Arab Saudi, perang di negara-negara Arab dulu. Tapi ini perang yang nyata, yang hampir-hampir juga. Sebab Malaysia pun dulu pernah diperangi oleh Vietnam oleh pihak komunis juga, yang hampir-hampir berkuasa. Tapi nasib baik jumlah komunis masa itu tidak boleh melawan dengan jumlah yang tentera ada. Jadi selepas 20 tahun, 30 tahun selepas perang ni, veteran-veteran perang sentiasa datang balik pergi Vietnam ini. Diorang buat apa-apa acara yang boleh membantu rakyat di sinilah. Macam sebagai macam membalas, membuat balik kebaikan lah begitu. Di atas ni pun lagi banyak penerangan mungkin. Okey. Dah apa? Kita mau naik di atas sekali lagi. Requiem. Aku tak faham apa maksud requiem.
Oh, jadi di sini bagian museum fotografi lah di sini. Wow, tengok ni. Kebanyakan askar Amerika pun diorang tidak setuju dengan perang ni sebab diorang pun tidak pasti betul sebab apa diorang berperang dengan Vietnam. Semuanya cuma ikut arahan presiden ataupun pemimpin Amerika waktu itu, Harry S. Truman. Tengoklah. Kebanyakan veteran-veteran perang Amerika ni selepas perang pun diorang jadi trauma yang bukan kepalang. Dia punya tanker terkubur. Ini sudah trauma ni. Yang best waktu zaman perang, diorang siap ada fotografer sekali dokumen diorang punya perang, berapa banyak yang diorang bunuh. Tengok jet yang ni mungkin ditembak pakai machine gun sampai dia punya bahagian depan tu, bahagian depan pesawat tu hancur. Nasib gambar hitam putih. Ini the photographers who died in Indochina War. Ini bukan orang yang berperang lah, ini orang yang kerja diorang juru gambar waktu perang yang mati di tempat. Mungkin time tu diorang ikut kerja, diorang ambil gambar, mati kena tembak kah, ditangkap oleh musuh kah. Kalau yang Vietnam ni kebanyakannya mati sebab ditangkap oleh komunis Vietnam, dituduh jadi pembelot, lepas tu diseksa sampai mati. So depan sini pun sama, cuma gambar-gambar fotografi perang. Dan kebanyakan gambar perang ini macam
gambar budak-budak yang macam gambar budak ini. Kebanyakannya diorang ni masih hidup sekarang. Bayangkan tu tahun awal 70-an dengan lewat 60-an. Jadi kebanyakan masih hidup sekarang. Mungkin diorang masih boleh ingat dengan jelas lah apa yang berlaku masa itu. Yang base-nya sekarang rakyat Vietnam, diorang tiada rasa dendam atau apa, terutama sekali dengan warga Amerika, dengan orang-orang Amerika, sebab perang itu pun sebenarnya dari bangsa diorang sendiri juga. Tengok dia punya seluar jeans. Ini seluar jeans Levi's ini. Oh, di sini rocket launcher. Oh, ni tadi recoil rifle, jeep mount or fixed at ground position. The M20 is effective during fast moving or flanking sweep by large patrol or for harassing tactic. It is aimed with a telescope sight and has been used frequently against marauding armored vehicle. Ui. Jadi dia punya tugas-tugas senjata ni macam time musuh-musuh on the way, dia akan serang hendap pakai benda ni. Sebab kebolehan peluru dia ni boleh hancurkan terus kereta atau weapon system. Amerika dari dulu memang terkenal dengan kecanggihan senjata-senjata. Itu yang buat orang jadi hebat. .5-inch rocket launcher bazooka. Oh, bukan juga besi tulin, ringan je besi dia ni. Bazooka. Sini lagi banyak gambar. Independent. Ini powerful word. Merdeka atau mati. Senang. Merdeka atau mati. Ini rencana batalion, pangkat-pangkat lah. Vietnam has the right to enjoy freedom and independence and has really become a free and independent country. The entire Vietnamese people are determined to mobilize all their physical and mental strength to sacrifice their life and property in order to safeguard their liberty and independence. Except from the Declaration of Independence of the Democratic Republic of Vietnam 1945. Ini dia Ho Chi Minh. Sini lagi banyak sembasa. 60mm mortar. Ini mortar. Betul punya mortar, gila lah.
81M mortar. US weapon Vietnam War. Mortar Navy. Oh, ini di kapal Navy punya mortar. Inilah pakaian askar Amerika waktu itu. Boleh tengok dari pakaian yang size diorang memang tinggi besar. Tapi size saja tidak cukup. Ni bomber yang pandu jet. Ini klasik kapal yang bertugas dalam kapal. Ini di darat. US Army ini rasanya ini yang macam CIA, dia punya ejen semua ini. Ejen CIA. Some US major combat units in the Vietnam War. Jadi waktu perang itu adalah beberapa tempat di sepanjang negara Vietnam ini mana askar-askar US berperang habis-habisan. Ada peperangan diorang meletus yang betul-betul sampai banyak yang mati dari diorang punya unit. Children's Education Chamber. Oh, tempat budak pula. Okey, di sini ada satu bahagian. Sudah masuk situ tadi. War Remnant Museum. Mana bahasa Inggeris dia? Kenapa tidak ada bahasa Inggeris? Okey, sekarang turun di tingkat 2 di bawah tu. Tengok lagi di tingkat 2 di bawah. Situ mungkin lagi banyak info-info yang boleh tengok, boleh baca. Okey, sini Agent of Free Complete. Di sini pun lagi banyak war crime. War crime ini jenayah-jenayah yang orang buat semasa perang lah, macam penganiayaan, ini skop tu. Ni buatan, kiran buatan. Dia besi, tapi besi dulu lain, ringan. Bukan besi macam timah.
fragmentation shell. Ini peluru yang sudah meletup dengan peluru yang sudah meletup. Colt 45 cartridge. Ini macam peluru revolver ni. Pistol yang paling kuat. Revolver. Sini carbine cartridge. Ni kalau kena di otak terus mati, pom-pom terus mati. Gila. .40mm cartridge. Mortar shell. Ini yang paling best. Ini memang senjata betul yang orang pakai masa tu. Betul-betul rindu tengok wayang Rambo. Tengok semua ni. Round 600 round per minute. 1 minit 600 biji peluru dia boleh buang. Memang gila. Machine gun 30 caliber. Yang kalau sudah dorang tembak sampai terbakar dia punya barrel, sampai barrel dia terbakar gara-gara terlampau banyak peluru dimuntah. Heavy machine gun M73 was often fit with parallel tank guns, so point heavy machine gun. Reform M79 grenade launcher. Gila. Ini semua bukan replika, ini yang asal dia ni, memang yang senjata asal. Jadi orang polish dia, macam refurbish dia supaya tahan lama untuk disimpan. Sebab kebanyakan senjata ni dia bukan besi steel, dia macam besi timah, semua ringan. Waktu dulu diorang tak buat senjata dengan besi asli. Kalau pegang senjata pun ringan. Tengok Madsen rifle. Jadi kalau diorang kena di kawasan payah, macam dalam gambar ini, diorang kena bawa senjata yang kecil-kecil beginilah, ringan. Dia ada tempat dia. Kalau ni shotgun ni untuk ambush. Tengok macam ini dia bawa dalam semak-semak ni, ambush, untuk ambush punya. Ini gambar real. Itu gambar pertama itu tembak sudah mati. Tembak dulu
Oh, dia mau tembak, lepas tu suruh baring di tanah. Apa dia suruh buat? Besi alloy, besi timah. Bayangkan masa bom tu dijatuh kan, lepas tu dia ni meletup. Gila. Hong Ham Rong Bridge. The bomb reached target under the guidance of laser. This MK84 2000 lug content coil kill explosive and its diameter can be dropped from the height of 5,000 to 6,000 meter. Laser bomb are capable of relatively high degree of accuracy. Therefore, from 70s the US military used them to destroy fixed targets such bridge, factory. Tengok dari gambar budak-budak ini semua. Ini semua yang kena kesan-kesan kimia dari perang waktu itu. Mungkin DNA orang tua diorang sudah tidak sempurna. Jadi bila diorang ada anak macam ini, ya jadilah jadi autism, jadi sindrom Down. Hand grenade. Chemical grenade. Tengok chemical grenade. Kalau baca dari board ini, di sini dia bagi tahu Danang ini salah satu wilayah di Vietnam ini, tempat yang paling terkesan waktu perang Vietnam Amerika dulu tu. Sebab kebanyakan tanah-tanah di situ jadi beracun, sebabkan terlampau banyak bom dikasih jatuh situ. Negara senjata-senjata kimia dipakai di tempat tu. Jadi kawasan tanah tu pun jadi contaminated. Inilah sudah tercemar. Sudah jadi tercemar, tanah dia sudah tidak boleh dipakai untuk pertanian, apa semua beracun lah, kira tanah dia sudah jadi beracun. Mulai dari tahun 2007 sampai 2010 kerja-kerja pembersihan di sekitar area itu dah mulai buat. Sini waktu Obama masih presiden, dia pun ada cakap kalaupun orang Amerika tolong orang Vietnam dengan hal-hal yang sudah ada gara-gara kimia, bahan racun-racun kimia yang dipakai oleh Amerika dulu, sini ada satu benda yang saya tidak perasan tengok tadi. Ini servis gas mask.
Service gas mask used by US soldier during their toxic chemical spraying operation in South Vietnam. Tengok. Gas mask. Ini siapa yang terhidu gas ini memang terus matilah waktu masa tu. Inilah gas tu. Ini semua area-area ni kampung ni. Tapi di dalam hutan ni pun banyak komunis Vietnam. Cuma diorang dalam hutan ni, diorang dalam tanah, di bawah tanah, dalam terowong-terowong yang diorang korek tu. Tengoklah. Container of defoliant are loaded onto airplane at Danang Military Base. Jadi ngamlah di Danang tu sudah tercemar tempat dia, sebab di situlah operasi diorang juga semua. From 61 to 71, the US Army conducted 19,000 missions, spraying about 80 million liters of toxic chemical, 61% of which was Agent Orange, containing 366 kg of dioxin, over nearly 26,000 villages with an area of 3 million hectares. Nearly a quarter of the total area of South Vietnam, 86 of the contained area was sprayed more than 2 times and 11% sprayed more than 10 times. Bayangkan. Gila. Di sini ada mayat bayi yang sudah diawet. Ada mayat bayi kembar dengan yang satu normal. Yang kembar ini dia jadi tidak normal. Dia punya badan, perut dia tu jadi satu. Itu antara kesan-kesan dari serangan-serangan kimia yang Amerika buat dulu. Bayangkan kalau bayi ini hidup macam mana sekarang. Tapi ya, mungkin diorang ini tidak pasti tahun bila diorang ini lahir ataupun tahun bila diorang diputuskan untuk dibunuh, ataupun mungkin diorang tidak panjang umur. Jadi ya, pasti dibuat begini pula untuk ditayang untuk orang ramai. Pengalaman yang cukup menakjubkan di Museum Perang Vietnam ini, sebab gambar-gambar yang dia tunjuk tu gambar yang nyata. Fotograf pun tiada yang di sensor semua, memang fotograf yang betul. Mayat-mayat diorang memang mau tunjuk betul-betul apa yang terjadi masa itu. Jadi waktu kempen perang Vietnam, Amerika yang pakai bahan kimia ni sampai banyak kecacatan, banyak yang lahir tidak normal, banyak yang jadi sindrom Down. Waktu tentera Amerika pakai bahan kimia ni, sebab utama diorang pakai racun-racun kimia tu bukan pasal diorang mau terus bunuh, tapi diorang mau kasih luas tempat tanah-tanah yang diorang jalan. Sebab Vietnam ini tempat hutan belantara, sama macam di mana-mana negara di Asia Tenggara, di hutan tebal. Waktu itu pun tentera Vietnam semua di dalam hutan, masuk di dalam hutan. Pasti diorang suka serang hendap. Jadi tentera Amerika
Diorang jumpa idea kalau diorang dapat kasih bersih hutan, mana-mana tempat yang diorang fikir ada tentera komunis Vietnam sembunyi, kalau diorang boleh kasih bersih hutan-hutan tu semua, bagi diorang senang, diorang mau perangi tempat-tempat askar komunis di Vietnam itu. Kalau tengok macam gambar ini sebenarnya asal dia paya bakau, tapi tentera Amerika hari-hari dia spray bahan-bahan kimia yang diorang pakai, diorang spray tempat kawasan ni, 2-3 hari dia sudah mati macam ini. Macam budak ini pun dia berjalan-jalan di paya bakau ni. Ini pun ejen ataupun jurugambar Amerika yang ambil gambar ni, lepas tu dia bagi terang apa yang ada dalam gambar ni. Semuanya dia ada tulis sini juga. Hutan paya bakau yang dimusnahkan oleh ejen Oren Dioxin. Tiada apa yang ditinggalkan, burung ataupun daun-daunan. Bekas hutan tebal ini digantikan dengan kematian dan debris. Inilah tinggal segala pokok-pokok mati. I met 7-year-old Vietnamese boy named Hung, barefoot and half naked. Budak ini kaki ayam in that forest. It is 1 year since the war was over, but the soil was still contaminated with dioxin. Cape Camau, orang Vietnam jugalah yang ambil gambar ini. Gambar yang di atas sana itu terowong Chi Tunnel, terowong-terowong yang tempat askar-askar komunis Vietnam dulu bersembunyi. Jadi inilah sebab-sebabnya kenapa orang askar Amerika pakai Agent Orange. Agent Orange ni diorang panggil Agent Orange, bahan kimia yang diorang pakai. Tujuan utama dia untuk kasih bersih hutan, supaya hutan tu jadi luas, jadi senang diorang mau cari askar-askar komunis ni. Semuanya ada diterangkan dalam ini. Tapi saya malas mau baca-baca panjang. Saya sudah baca tadi. Perang ni sekarang pun sudah jadi macam education center. Sebab macam yang saya tengok sekarang ni, ramai juga student-student Vietnam dengan student-student international school datang sini, baca-baca, tengok gambar-gambar semua. Sebenarnya tengok gambar dia siap pun sudah rasa lain. Macam kalau kamu datang sini tengok, kamu baru tahu sendiri macam mana rasanya. Kalau siapa yang pernah tengok wayang-wayang John Rambo yang lakonan Sylvester Stallone itu, mungkin kamu biasa tengok pesawat-pesawat yang dia bawa, senjata-senjata yang dia pakai. Saya ingat selalu tengok wayang John Rambo dulu. Inilah helikopter yang dia pakai. H-1 Hui B-Router helicopter used for transport ambulance convoying. Ini macam helikopter transporter lah, tapi dia ada ini, ada senjata juga, ada mesin di sini. Tengok ni macam mana di dalam dia. Tengok situ. Betul-betul ingat wayang-wayang John Rambo. Tengok helikopter ni. Ini bukan replika, ini yang memang betul punya, bukan replika.
Ini Tiger Cage, special cell in Kandau Jail. Okey. Oh, cuaca pun hujan. Okey. Tengok tu gambar betul lah kepala orang yang sudah di audio problem. Okey, jadi dalam sel dia ni ada satu orang lelaki ni, orang terakhir yang dihukum bunuh pakai gilotin di bandar Ho Chi Minh ini. Tapi dia dihukum bunuh bukan oleh tentera Amerika lah, oleh ini juga, oleh orang komunis Vietnam juga. Dia ini yang orang-orang yang patriotis, orang patriotis lah, yang berjuang untuk kebebasan Vietnam dari Perancis sebelum komunis betul-betul berkuasa masa itu. Inilah orang dia. Orang terakhir yang dihukum bunuh pakai gilotin tu. Tapi selepas dia ni mati, orang punya kegilaan makin menjadi-jadilah untuk bergabung dengan negara-negara komunis ni. Sebab tujuan utama dia orang tu untuk keluar, supaya Perancis dapat keluar dari Vietnam masa itu. Tapi bila Perancis keluar saja, tentera US pun datang. Sebab tentera US pun takut makin besar pengaruh komunis di Asia Tenggara masa itu. Inilah gilotin yang dipakai masa hukuman bunuh orang tadi itu. Dia samalah macam yang pernah ada di Perancis. Ini dia punya replika lah, ataupun ini yang memang yang sebenar. Sebelum pesalah-pesalah dihukum bunuh, disimpan di dalam tu dulu. Di bawah dia ni ada semacam bekas lah. Nanti kepala orang tu jatuh di situ. Dah. Ini dia macam bagi gambaran lukisan wayar berduri ni, ataupun yang kita biasa panggil bob wire. Memang orang tak dapat lari lah kalau sudah dia kurung, lepas tu wayar ni di sekeliling, memang susah mau lari. Ini juga yang dia panggil tiger cage ataupun kandang harimau. Di dalam ni, kandang ni sebenarnya saiz dia untuk satu orang, tapi kadang-kadang komunis kalau diorang dapat tangkap askar Amerika, diorang simpan sampai 2-3 orang di dalam ini. Kadang diseksa, dibiar kelaparan sampai mati. Ini sel untuk tahanan politik lah. Kebanyakan yang ditahan orang perempuan, ditahan di dalam. Kadang tidak dibagi makan minum, kadang diseksa. Tengok sel ni dari luar pun saya terkejut. Macam ada hantu di dalam. Tapi bila saya tengok dekat-dekat, oh, dia sebenarnya orang, patung replika. Jadi waktu tahanan-tahanan
politik ni disimpan dalam penjara. Macam ni diorang askar-askar komunis ni naik dari atas. Kadang dari atas ni diorang kencing. Bila diorang tengok di dalam tu tidur, diorang kencing dari atas ini, ataupun diorang simbah makanan ke minuman. Kadang dibagi makan makanan yang sudah puruk, makanan yang sudah bulat dibagi makan. Semuanya supaya tahanan-tahanan politik ni moral diorang hilang, supaya diorang tak mau berjuang lagi. Rantai kaki, pisau apa ini, pisau beret kan. Ini pakaian-pakaian askar komunis lah waktu itu. Orang ni di penjara, dikasih masuk dalam ini tadi yang saya tunjuk tadi sana, kandang harimau itu. Prison guard broke his arm in a torture. Dia disiksa situ sampai dia punya tangan ni patah jadi begini. Ini sampai jadi kurus kering. Penjara 10 tahun. Tak mati tapi memang cukup seksa lah. Student-student Vietnam pun banyak di sini. Gambar dari projector tu ada di atas sana itu. Ini gambar-gambar orang-orang yang pernah disumbat di dalam penjara-penjara yang begini ini. Tengok kaki diorang dirantai begitu saja, jadi diorang tak boleh bergerak-gerak langsung. Tengok yang macam ini sampai matilah begitu. Ini peralatan-peralatan yang diorang pakai untuk menyiksa lah. Ini kayu, tapi di tali-tali dia tu getah. Tu kalau pukul macam hukuman sebatan hari ni rasa dia mungkin. Dalat prison for juvenile. Dalat ini jauh sikit lah, di luar Ho Chi Minh sudah Dalat. Ini tahanan-tahanan yang sampai diseksa sampai mati waktu zaman-zaman komunis. Saya sudah puas tengok apa yang ada di dalam museum perang ini. Kebanyakannya memang 100% menceritakan pasal hal-hal yang berlaku waktu perang komunis Vietnam dengan askar Amerika. Dari awal tahun 60-an sampai pertengahan tahun 70 lah, sampai 75 mungkin.
Dia punya mikrofon sudah mati. Banyak lagi tempat-tempat yang saya mau explore. Mungkin sambil video tapi audio dia tidak bagus.